حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat bertemu dalam pengajian kita pada pagi ini. Sebagai menyambung perbincangan berhubung dengan percaya kepada malaikat, yaitu kita telah membincangkan, kalau tak silap saya, sampai kepada malaikat yang keempat, yaitu malaikat Israel. Betul? Ya. Bukan akhir belum. Jadi hari ini kita bincangkan malaikat yang kelima dan yang keenam, yang dinamakan Munkar dan Nakir. Munkar dan Nakir ini ialah dua malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyoal manusia di dalam kubur. Walaupun penyoalan itu biasanya dikatakan soal kubur, atau malaikat itu akan menyoal orang yang di dalam kubur, tetapi orang yang tidak berkubur pun, kalau sudah ditetapkan oleh Allah Ta'ala dia mesti disoal di situ, maka dia juga kena soal. Jadi tidak ada perbezaan lah untuk menghadapi persoalan Munkar dan Nakir ini. Sama ada orang itu mati berkubur atau tidak berkubur, asal dia sudah masuk di dalam alam barzakh, maka dia terpaksa menghadapi soalan Munkar dan Nakir. Kecuali orang-orang yang memang dikecualikan oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti para nabi dan rasul, ataupun para awliya Allah salihin yang memang dikecualikan, maka itu adalah satu keistimewaan. Tetapi umumnya semua mereka akan disoal. Ini berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan bahawa kalau seorang hamba itu sudah selesai dikebumikan dan beredarlah orang-orang yang mengkebumikannya itu dari tempat perkuburannya, maka akan datanglah dua malaikat yang akan mendudukkannya dan akan bertanya kepadanya beberapa pertanyaan. Ya. Jadi di sini nyata sekali bahawa orang-orang yang akan ditanya itu semua oranglah, tiap-tiap orang ada yang akan dapat jawab dan ada yang tidak akan dapat jawab, tak akan dapat menjawab. Ini berdasarkan amalan seseorang. Dan adalah perselisihan para ulama, mereka berbeza-beza pendapat dalam bahasa apakah yang akan disoal seseorang itu. Ya, ada setengah mengatakan akan disoal dalam bahasa Arab. Tetapi betapa halnya kalau kebanyakan kaum muslimin itu tak tahu bahasa Arab, bagaimana mereka nak dapat menjawab? Dan ada pula setengah mengatakan akan disoal dengan bahasa Syariani, yaitu bahasa kitab Injil. Ini lagi jauh lagi. Sedangkan bahasa Al-Quran ni kita tak dapat nak cakap, tak dapat nak faham. Ini kan pula bahasa Syariani atau bahasa Injil. Dan ada pula yang kata dengan bahasa masing-masing itu. Ya, ini perkara termasuk dalam perkara gaib, perkara yang kita belum alami dan tidak ada keterangan-keterangan yang tepat ataupun tegas dalam perkara ini dalam segi bahasa atau sebagainya. Amat soalan itu sudah tetap ada lah. Ya. Cuma kalaulah dikatakan soalannya dalam bahasa Arab, jawapannya juga akan dikatakan dalam bahasa Arab, maka itu mungkinlah Allah Subhanahu wa taala memudahkan orang yang saleh itu akan dapat menjawab dalam bahasa Arab itu tadi. Ya. Ataupun dengan bahasa-bahasa lain, itu tak jadi masalah. Kemudian soalan-soalannya pula sudah diberi, ya, dan jawapannya pun sudah diberi. Ya, seperti kita kata soal man rabbuka, man nabiyuka, wa ma imamuka, wa ma qiblatuka, wa ma dinuka, wa man ikhwanuka. Ini semuanya soalan-soalan yang sudah tetap dan diberi pula jawapannya. Man rabbuka, jawapannya disediakan Allahu Rabbi.
Wa man nabiyyuka Muhammadun nabi. Wa ma imamuka al-Qur'anu imami. Wa ma qiblatuka al-Ka'batu qiblati. Wa ma dinuka al-Islamu dini. Wa man ikhwanuka al-mu'minuna wal muslimuna ikhwan. Wah, ini senang itu, ni jawapan dah hafal dari sekarang. Tentu selamat kan ni? Ya? Orang lain semua boleh selamat juga lah. 60 tahun hidup dalam dunia, diberi 5 soalan dan diberi jawapan, terus study berapa puluh tahun, tak boleh ke? Kalau kita tengok budak-budak sekolah ni belajar berapa banyak buku yang ni nak baca. Kita 5 soalan dah kasih jawapan kok. Study lah, bacalah, hafalkanlah. Jadi sebagaimana yang dikatakan oleh ulama, nampak lahirnya begitu soalan mudah dan jawapannya pun mudah. Tetapi yang sebenarnya ini yang akan menjawab amalan kita. Kerana soalan-soalan ini walaupun zahirnya mudah, tetapi pecahan-pecahannya banyak. Soalan-soalan yang berikutnya banyak. Yang mana orang itu bila dah ada dalam alam barzakh, dia sudah nampak kebenaran akhirat. Dia sudah nampak apa yang dijanjikan oleh para nabi dan rasul. Hadza ma wa'ada ar-Rahmanu wa sadaqal mursalun. Ini yang dijanjikan oleh Tuhan yang bersifat Rahman, dan benarlah segala para rasul dalam percakapan mereka yang mengatakan ada alam barzakh, ada alam mahsyar, ada apa ini. Alam barzakh ini merupakan satu babak dari babak-babak akhirat. Satu bahagian dari bahagian hari kiamat yang besar nanti. Dia sudah masuk dalam babak ini dan dia sudah nampak kebenaran para rasul. Dan ketika itu dia sudah merupakan, sudah hidup dalam satu alam yang menimbulkan suasana takut. Orang yang dalam ketakutan itu, kalau dia kira-kira boleh jawab pun, bila dah takut dah tak boleh jawab. Dia akan berfikir, aku ni nak jawab macam mana, aku dalam dunia dulu apa yang aku dah buat, bagaimana aku dengan penyembahan terhadap Allah, bagaimana aku dengan amalan-amalan aku yang lain, bagaimana aku dengan i'tiqad dan sebagainya. Inilah yang akan menjadikan dia dalam takut. Dan bila dia takut itu, dia tak dapatlah menjawab. Sebab dia memang ditakdirkan daripada orang yang memang tak boleh jawab kerana amalan-amalannya yang tidak baik dalam dunia dulu. Tetapi kalau dia orang saleh, orang yang baik, orang yang i'tiqadnya baik, insya-Allah dia akan diilhamkan baginya jawapan-jawapan itu. Yang sebenarnya dikatakan bila seorang itu dikuburkan dalam penguburannya itu, dia dikelilingi oleh amal-amal saleh. Sembayangnya ditumpuk kepala, zakatnya di kanan, puasanya di kiri, hajinya di ujung kakinya, dan syahadat mengelilingi, dan amalan-amalan lain mengelilinginya. Ini yang akan menyebabkan dia dengan mudah dapat menjawab segala soalan itu, dan soalan-soalan yang berikut pun akan dapat dijawabnya. Sebab kalau orang itu kata, kalau dia ditanya man rabbuka, dia akan jawab Allahu Rabbi. Tentulah orang yang akan jawab Allahu Rabbi ini orang yang sudah menjalankanlah kewajipan terhadap Allah. Maknanya sedikit sebanyak dia kenal Allah dan dia sudah menjalankan amalan-amalannya, walaupun dia ada dosa-dosa, tapi i'tikadnya terhadap Allah Ta'ala itu tidak salah, tidak rosak, tidak berubah. Dapatlah dia menjawab Allahu Rabbi. Muhammadun Nabi, begitu jugalah ya dengan Muhammad nabinya itu. Dia sudah mengikut ajaran Nabi, alhamdulillah, sudah mengakui kenabian dan kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia akan dapat jawab Muhammadun Nabi. Wal Qur'anu imami, Quran jadi imam tentang ikutannya. Tentulah dia akan dapat menjawab kalau dia beramal dengan Al-Quran, dia pernah kenal Al-Quran, dia pernah baca Al-Quran. Alhamdulillah. Wal Ka'batu qiblati, begitu juga dengan Ka'bah yang dikatakan kiblatnya itu. Dia menghadap sembahyang, menghadap ke kiblat. Dan bila ada cukup syarat kewajipannya itu, dia pergi ke Ka'bah Baitullah untuk mengerjakan haji di Baitullah. Alhamdulillah. Ini semuanya untuk menolong dia menjawab Al-Ka'batu qiblati. Jadi soal-soal ini semuanya merupakan soal pokok, soal asas dalam Islam. Berislamu dini, Islam agamaku. Maknanya dia sudah tahulah segala perjalanan hidupnya, segala amalannya berdasarkan lunas-lunas keislaman. Ya, sesuai sebagaimana yang diucapkan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal
muslimin, aku dari golongan orang yang Islam. Jadi kehidupan itu berdasarkan Islam. Wal mu'minuna wal muslimuna ikhwani, orang mukmin muslim ikhwanku. Tentulah dia sudah menjalankan kewajipan terhadap ikhwan dan muslimin. Hak-hak orang Islam. Ya. Banyak hak-hak orang Islam yang patut ditunaikan antara Islam sesama Islam. Dalam masalah bersahabat, masalah berjiran, masalah tolong-menolong, bantu-bantu, ini semua termasuk dalam arti kata yang awak nak jawab nanti al-muslimuna wal mu'minuna ikhwan. Tetapi kalau dalam dunia awak tidak menjadikan kaum muslimin itu sebagai ikhwan, awak bermusuh-musuhan, berdengki-dengkian, lebih memberatkan yang kafir dari yang muslim, maka ini orang takkanlah dapat menjawab al-muslimuna wal mu'minuna ikhwani. Malaikat akan kata pada dia, kadzabta, kau dusta, kau dalam dunia dulu kau tidak memberatkan kaum muslimin. Bahkan kau mengkhianati kaum muslimin. Kau benci pada kaum muslimin. Sebab banyak hadis-hadis, dalil-dalil yang menunjukkan orang itu dalam dunia beramal. Kemudian nanti bila di akhirat ditanya, dia akan jawab, oh saya dah buat. Tapi Allah Ta'ala kata, kadzabta, kau dusta, kau buat bukan kerana Allah. Orang yang berjuang fi sabilillah, dikatakan kau ada berjuang, dia kata benar, ya Allah saya ada berjuang. Kerana siapa kau berjuang? Katanya fi sabilillah. Allah Ta'ala kata kadzabta, dusta kau berjuang kerana cari nama. Kau berjuang kerana kau mau dikatakan berani. Kau berjuang tidak kerana Allah. Tuhan Maha Mengetahui. Jadi ini peranan berjuang atau apa saja buat lillahi ta'ala. Jadi dalam dunia ini perbuatan kita ini semua mesti lillahi ta'ala, kerana Allah Rabbul Alamin, maknanya kerana suruhan agama, kerana tuntutan agama, kerana arahan agama. Itu kita buat. Jadi barulah kita dapat amalan itu bersih, dan amalan inilah yang akan menolong kita menjawab soalan masa di dalam kubur. Dan bila orang yang mukmin, yang saleh dapat menjawab soalan ini tadi, ya, malaikat akan berkata pada dia, kau tengok itu, ditunjukkan pada dia dari arah alam barzakh dalam kubur ini. Tengok, itu dulu tempat kau dalam neraka, tetapi oleh sebab kau telah beriman dengan Muhammad dan beriman dengan kebenaran pada Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul, Allah Ta'ala tukarkan tempatmu daripada neraka itu kepada surga. Lihat di sini, nampak tempatnya dalam surga, kemudian ditutup bahagian neraka itu dan dibukakan satu lorong daripada kuburnya kepada surga, dan dapat angin-angin sejuk dari surga, dan dapat bau-bauan yang wangi dari surga, dan jadilah kuburnya itu satu taman dari taman surga. Kalau kita telah jawab. Dan diluaskan kuburnya 60 hasta dari tiap-tiap penjuru. Dapat nikmat. Ini hidup di alam barzakh. Tetapi satu cara hidup yang berbeza dengan cara hidup kita di dunia. Sebab kehidupan kita tu berbeza-beza lah dari semasa ke semasa. Semasa kita ada di alam awang-awangan ini, kita tak tahu macam mana kita hidup. Alam awang-awangan ni maksudnya apa? Bila Allah Ta'ala dah tetapkan ini orang akan turun ke dunia, sebelum turun ke dunia dia sudah merupakan satu jiwa yang akan ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian pindahlah ke apa? Ke dalam sulbi orang laki-laki yang akan menjadi bapaknya. Hiduplah benih ni itu dalam sulbi laki-laki. Ya. Kemudian dari sulbi laki-laki pindahlah ke rahim wanita. Bila sudah laki-laki itu beristri, sudah berkahwin, jadilah benih. Hidup dalam rahim wanita sebagai janin. Berapa lama hidup? 9 bulan. Hidup itu. Tapi semacam hidup yang berbeza lah dengan hidup dalam dunia. Kemudian lahir ke dunia, jadi bayi. Hidup juga, tapi berbeza dengan hidupnya. Ya. Yang akan datang, kemudianlah perbezaan hidup manusia ini. Sampailah hidup dia dewasa, yang sedar dia hidup dalam dunia, dia disuruh beramal dan sebagainya.
Dan kadang-kadang sampai pula masa dia dikembalikan macam budak-budak. Ila an yuradda ila ardhil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'an. Allah Ta'ala kata, manusia ini nanti mungkin dikembalikan kepada umur yang paling rendah. Maksud paling rendah tu paling tinggi. Tapi dikatakan ardhil umur. Ya? Umur yang paling rendah. Maknanya sudah tidak nampak lagi dia punya kesempurnaan. Sudah terlalu tua. Ya? Sudah sampai nyanyok. Ardhil umur likai la ya'lama min ba'di ilmin syai'an. Supaya dia tak tahu lagi perkara-perkara yang dia pernah tahu, kata Allah Subhanahu wa taala. Maknanya sudah lupa, sudah nyanyuk, sudah tak tahu lagi dulu. Ingat dulu, tahu dulu. Boleh buat macam-macam dulu, cakapnya betul. Akhirnya cakapnya sudah tak betul. Ini juga umur, tapi berbeza dengan umur yang sebelum. Habis umur dunia, masuk umur barzakh. Berapa lama hidup dalam alam barzakh? Tunggulah sampai saat kiamat. Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran, wa min wara'ihim barzakhun ila yaumi yub'atsun. Di belakang mereka ada barzakh sampai mereka dibangkitkan. Apa makna barzakh ini? Barzakh ini katanya, asal makna barzakh itu ialah sesuatu dinding yang memisahkan antara satu alam dengan satu alam, itu makna barzakh. Kalau dalam istilah geografi Arab, barzakh itu dinamakan segenting, yaitu satu tanah yang membezakan antara dua air. Kalau agak-agak tanah itu runtuh, ini dua air ini bertembur. Dua laut ke, dua sungai ke, ada satu tanah yang menjulur, itu dinamakan segenting itu tadi, maka itu barzakh. Maknanya orang yang duduk dalam alam barzakh ni sekarang, antara alam barzakh dengan alam akhirat dan alam dunia, itulah tabir sikit. Jadi kita tak tahulah bagaimana kehidupan di alam barzakh. Tetapi Nabi SAW sudah terangkan alam barzakh itu atau alam kubur itu imma rawdatun min riyadil jannah atau hufratun min hufarin niran. Sama ada dia itu satu taman dari taman surga atau satu lubang daripada lubang-lubang api neraka. Itu alam barzakh. Tadi kita dah terangkan, kalau orang itu dapat menjawab soalan, alhamdulillah, malaikat akan kata, kau lihatlah tempatmu dulu di dalam neraka itu, kalau kamu tidak beriman, tapi ditukarkan ke dalam surga. Dibukakan jalan ke surga. Sebaliknya bagi orang kafir, orang munafik, orang fasik, bila ditanyakan kepadanya soalan-soalan ini, mereka tidak dapat menjawab. Bila mereka tidak dapat menjawab, mereka akan dipukullah oleh malaikat ini, sudah memang dengan izin Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan ada pula tengah mengatakan malaikat Munkar Nakir ni tak pukul, dia cuma soal saja. Yang tukang pukul ada pula satu malaikat lagi nama Zabaniah. Ini tukang soal saja. Tak dapat, kenalah. Dan macam-macamlah cerita para ulama berdasarkan keterangan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang pukulan para malaikat ini. Ada satu riwayat mengatakan orang-orang yang diazabkan di dalam kubur itu didengar segala jeritan mereka, segala raungan mereka, segala azab mereka itu didengar oleh setiap makhluk kecuali dua, jin dan manusia. Tak dengar. Illa sakalain. Ini sakalain ni katanya jin dan manusia. Tak dengar. Hewan-hewan dengar. Kalau ini ada orang dalam kubur yang diazabkan, yang menangis, yang meraung, yang menderita, apa semua didengar oleh makhluk ini. Kecuali ini dua. Kenapa ini dua tidak mendengar azab dalam kubur itu? Kerana dua sebab. Yang pertama, kerana mereka mukallaf. Ya. Mukallaf itu maknanya mereka bertanggungjawab untuk membuat sesuatu dan sebagainya. Dan sebagaimana kita katakan, mereka ini sekarang dalam ujian. Jadi bila dalam ujian, jawapan itu akan disembunyikan. Maknanya kalau semua orang kalau sudah dengar azab kubur, nascaya tak adalah orang jahat lagi. Semua baik belakalah. Tak adalah arti kata beriman atau tidak beriman. Ini soalnya soal iman. Percaya atau tidak. Allah Ta'ala mau tahu ni hamba-Nya mau percaya atau tidak. Tak nampak. Tak dengar.
Percaya tak? Kepercayaan itulah yang menyebabkan awak bahagia nanti. Tapi kalau sudah didengar, sudah nyata, kalau dah dengar macam itu tak percaya pun, ini lagi teruk lah. Dah dengar sudah orang jegit-jegit ni pun tak percaya lagi. Ini tak dengar. Percaya atau tidak? Kalau percaya, alhamdulillah. Tak percaya, inilah balasannya. Oleh sebab itu ayat tadi dikatakan, bila mereka sudah berada di alam yang macam ini, ketika itu mereka berkata, ya, mereka menyesal. Dan ketika itulah dikatakan kepada mereka, hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Inilah yang dijanjikan oleh Allah yang bersifat Rahman, kehidupan akhirat, kehidupan barzakh dan sebagainya. Jadi tidak didengar oleh kita. Jadi tidak didengar itu kerana dua sebab saya kata tadi. Yang pertama kerana ujian kepada kita, tengok kita percaya atau tidak. Yang kedua kerana belas kasihan kepada kita, rahmat bagi kita. Ya? Kalau kita dengar azab, yang azab kat dalam tu dalamnya kita. Yang kita ke atas ni pun azab bila dengar. Tak azab tak? Kalau kita lalu di kubur, kita dengar orang menjerit apa semua, apalagi pula kalau yang menjerit tu orang ada kena-mena dengan kita, ya Allah lagi sikit. Apa kita nak buat? Tak boleh bikin apa-apa. Rahmat Allah. Hiduplah kamu dalam dunia. Kadang-kadang kita hidup bawa rumah kita tu kubur. Rumah kita atas kubur. Kalau dia menjerit hari-hari, macam mana kita nak tidur kat atas? Ni kecoh ni. Tak dengar. Dan keluasan kubur itu, kenikmatan kubur itu. Kalau kita katalah kita nak tahu ini orang ini yang ditanam dalam kubur ini wali Allah, ya. Kita mau korek dia punya kubur, mau tengok macam mana besar. Apa dia dapat nikmat kat dalam? Kita tak akan dapat apa-apa. Barangkali kita hanya dapat dia punya jasad yang bergugur. Sebab ini semua perkara memang dirahsiakan dari kita. Tapi dia nikmat. Cuma yang ada khilaf di antara ulama, nikmat kubur itu jasmani dan rohani teruskah? Atau jasmaninya sementara, rohaninya saja berterusan? Dan kalau azab bagaimana? Jasmani dan rohani teruskah? Atau ada masanya jasmani itu akan hancur? Kerana menurut hadis Nabi, siapa-siapa yang dikuburkan itu sementara saja, kemudian badannya akan hancur, dimakan ular. Yang tinggal hanya sebahagian kecil daripada tulang belakangnya. Jadi yang diazabkan itu, yang dirasakan rohnya lah, jiwa. Yang sebenarnya kita punya jasad ini azab di dalam dunia ni, rasa sakit pasal kita punya jiwa tu di situ. Roh kita ada. Kalau jasad itu jasad mati, sakit tak sakit apa-apa. Betul. Anggota yang darah dah tak jalan lagi, anggota mati itu pun kalau kita potong, tak apa, tak rasa lah kan? Tak rasa. Jadi roh itu. Cuma azab jasad itu ada yang sementara dan ada yang berterusan. Itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni roh dan jasad ni terus. Dan nikmat pun kita juga. Ada nikmat roh dan jasad terus takdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ada nikmat roh saja, jasad balik ke bumi. Sebab ini jasad ini dinamakan jasad tanah ini. Jasad turabi, jasad yang asalnya dari tanah akan kembali ke tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dari tanah kami jadikan kamu, dan kepada tanah kami akan kembalikan kamu, dan dari tanah juga kami akan keluarkan kamu nanti balik dengan cara yang lain pula. Jadi kembali ke tanah. Ada yang hancur. Itu alam barzakh khas, ya. Oleh sebab itu, ialah dalam pengalaman orang-orang yang gali kubur, ada yang gali kubur dapat jasadnya macam biasa. Berapa puluh tahun? 40 tahun, 50 tahun, 100 tahun, jasadnya macam biasa. Orang apa ni? Orang baik, orang saleh. Alhamdulillah, inilah orang yang menikmati nikmat kubur dengan roh dan jasad. Dan ada pula yang digali itu dikatakan orang kafir. Dah beratus tahun ke berpuluh tahun ke, bisa apa? Ada lagi, ada orang kafir. Yang orang tahu dia kat dalam dunia dulu apa? Kafir. Tapi bila digali kuburnya, didapati dia punya apa? Jasad tidak tak hancur, tak rosak.
Apa macam kita nak jawab soalan macam ni? Kalau orang tanya ni macam mana? Orang kafir pun tak rosak, ada yang tak rosak. Bahkan jasad-jasad Fir'aun itu, di Mesir, raja-raja Mesir tu yang ditanam di piramid, yang dibekukan dia punya jasad, ditaruh apa mumia, taruh apa semua, simpan sampai sekarang pun ada lagi setengah raja-raja Mesir tu tanam dalam apa? Tak dalam bawah lah, masuk dalam piramid, dalam ahram itu, dalam piramid. Itulah kubur dia. Dia tak kena soal kubur ke? Dia bilang tak ada soal piramid, soal kubur ni tanam dalam piramid. Ya. Kenalah juga soal kubur. Dah kira kubur dia lah piramid. Ya. Dan kalau ada orang pesan, kalau saya mati janganlah tanam, belikan satu lemari cermin ke apa, simpan saya kat dalam tu, saya tak mau dikuburkan. Malaikat pun boleh masuk kat situ. Jadi apa yang kita nak kata tadi, tak rosak tu jasad itu, ya, tak rosak. Apa kita nak berikan alasannya? Kalau dia orang kafir tak rosak, maka kita kata dia akan merasakan azab dengan roh dan jasadnya sekali. Memang Allah Ta'ala mahukan dia begitu, azablah. Dan mungkin pula pada zahirnya dia kafir, hakikatnya di Islam, wallahu a'lam, kita tak tahu. Jadi umumnya manusia ni jasadnya hancur. Yang tinggal itulah yang sedikit, dan jiwa itulah yang diazabkan atau dirasakan nikmat. Tetapi bila nak bangkit alam barzakh, jadilah jasadnya semula berdasarkan tulang belakang yang sedikit itu tadi, jadi jasad itu untuk hidup di padang mahsyar, untuk mengalami persoalan. Ya. Munkar dan Nakir inilah punya tugas di dalam kubur, dan Munkar dan Nakir ini akan datang menghadap kepada orang-orang yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala supaya mereka itu disoal dalam keadaan yang agak berlainan lah. Kalau orang-orang itu orang salihin, orang baik, maka Munkar dan Nakir ini akan datang dengan rupa yang baik, rupa yang elok, rupa yang menggembirakan, yang tidak menakutkan. Dan kalau sekiranya yang datang, yang dikuburkan itu orang yang jahat, orang ahli maksiat, orang fasik, orang kafir, maka malaikat itu akan menyerupa dengan rupa yang menakutkan dan menggerunkan. Inilah yang dikatakan kadang-kadang kita bila pergi ke kubur tu, kita dengar lah orang baca talqin, ya. Misalnya dia akan baca, Ya Abdullah ibni Abdillah, udhkuril ahda alladhi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah, wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa anna al-mauta haq wa anna al-qabra haq wa anna su'ala munkarin wa nakirin haq wa anna al-hasra haq wa anna al-jannata haq wa anna an-nara haq wa anna Allah yab'atsu man fil qubur. Fa idza ja'aka al-malakani al-muwakkalani bika bi amsalika min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala yurhibaka wala yuz'aka wala yuz'ijaka fa innahuma khalqun min khalqillah kama anta khalqun min khalqih. Fa idza sa'alaka man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma imamuka ila akhir talqin. Yaitu akan ditanya, dipanggil orang tu, ya Abdullah ibn Abdillah, hamba Allah, anak dari dua orang hamba Allah. Ya Abdullah ibn Amatillah, wahai hamba Allah, anak dari seorang perempuan hamba Allah. Udhkuril ahda alladhi kharajta alaihi min daril dunya. Ingatlah perjanjian yang kau bawa dari masa kau hidup dalam dunia dulu. Apa perjanjiannya? Wahai syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Yaitu menyaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad Rasulullah. Adalah orang bincang pasal talqin ni. Semayang ni mendengarkah? Tidakkah? Kenapa mesti ada talqin? Apa hukum talqin? Pernahkah Nabi talqin atau sebagainya? Ini masalah kita tak usah bincang lah. Masalahnya orang ahli kubur itu mendengarnya sudah sabit daripada satu riwayat dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu bila Nabi selesai dari perang Badar,
dapat kemenangan. Kemudian Nabi pergi ke tempat perang itu kemudian, tak berapa lama kemudian, Nabi pergi ke tempat ini orang-orang musyrikin yang mati di situ, termasuk Abu Jahal dan lain-lain lagi daripada pembesar-pembesar musyrikin yang menentang Nabi SAW. Ya. Nabi pergi ke situ. Ini semua sudah terbunuh. Nabi tanya kepada mereka, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum? Apakah kamu telah dapat apa yang telah dijanjikan oleh Tuhan kamu? Buat saya, kata Nabi, saya telah mendapati apa yang dijanjikan oleh Tuhan saya dengan sebenar. Maksudnya, Tuhan janjikan Nabi Muhammad SAW akan dapat kemenangan, akan ditolong dan dibantu. Saya telah dapat. Dan kamu telah dijanjikan akan dapat azab. Kamu sekarang sudah masuk dalam bahagian. Sudah dapat. Itu Nabi bercakap dengan orang yang sudah apa? Masuk. Kemudian ada seorang sahabat berkata, ya Rasulullah, Tuhan bercakap dengan jasad-jasad yang dah hancur, tak mati ni. Tak ada nyawa lagi. Nabi kata, kamu tidak lebih mendengar dari mereka. Kamu tidak lebih mendengar dari mereka. Maknanya jangan kamu sangka kamu saja yang mendengar. Kalau mereka tak sama mendengar dari seperti kamu, mungkin mereka lebih mendengar dari kamu. Tuhan beri. Tetapi di sana ada ayat, engkau tak dapat mendengarkan kepada orang-orang yang mati. Innaka la tusmi'ul mauta. Itu ayat tu maksudnya apa? Ada orang jadikan itu sebagai dalil. Dia bilang orang mati tak boleh dengar lagi. Sebab Allah Ta'ala kata, innaka la tusmi'ul mauta. Engkau tidak akan dapat mendengarkan kepada orang yang mati. Tapi ulama mengatakan maksud mati di situ orang yang mati hatinya, mati fikirannya, mati apa semua, tak mau dengar ni kebenaran macam orang mati. Orang mati jalan atas bumi. Tak ada dengar nasihat, tak ada dengar peringatan, tak ada dengar apa. Wala tusmi'u summa du'a. Orang pekak tak suruh macam mana pun mereka tak dengar. Tetapi orang dalam kubur ni boleh mendengar dengan dalil itu tadi. Nabi kata kalau mereka tidak lebih mendengar, mereka tidak kurang dari kamu pendengar. Oleh sebab itu banyak hadis tadi mengatakan kalau kita beri salam kepada ahlul kubur, assalamualaikum ya ahlul kubur, ada jawapan, kita tak dengar lagi. Itu saya kata, kalau kita dengar takut pula kita tak datang lagi. Tak dengar. Juga pergi atas kubur, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dia bilang, pendeknya awak itu jam juga lagi. Tak jadi nak baca Yasin, tak jadi nak apa sekali. Tapi ada para awliya yang dengar. Ada para awliya yang dengar. Wali-wali dengar. Tapi wali-wali ni kita tahulah dia punya pendirian macam mana. Dia tak gentar. Kalau macam kita memang lari punya. Mereka sudah sampai kepada derajat, tidak herankan lagi lah. Bukan tak heran apa, maknanya tidak gentar lagi lah, mereka sudah tahu. Sebab ada riwayat, kalau negeri Arab tu katanya, dia punya kubur tu, selalu satu kubur tu, 7-8 orang tanam kat kubur tu, maknanya dah gali lah. 40 tahun sudah tanam, gali. Tanam lain, orang gali. Kawasan kubur. Jadi katanya satu orang ni, pergi ziarah kubur. Dia berkata, assalamualaikum ya ahlul kubur, assalamualaikum ya Ahmad. Dia punya saudara yang nak panggil ni namanya Ahmad. Keluar suara dalam kubur, Ahmad yang mana satu, kat sini banyak Ahmad ada dia. Ada 3-4 Ahmad ada kat dalam. Ada banyak. Itu ada cerita. Jadi kita setakat tidak dengar, tapi kita ada dalil banyak. Kita disuruh beri salam Nabi SAW. Nabi kata, siapa-siapa yang selawat atasku, yang beri salam atasku, aku jawab salamnya, kata Nabi SAW. Kita pergi makam Nabi, kita kata, assalamualaikum ya Rasulullah. Nabi jawab. Kita tak dengar. Dan di mana-mana kita berada, bila kita kata assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, ada malaikat yang menyampaikan itu salam kepada Nabi SAW. Malaikat bertugas khas menyampaikan salam-salam umat kepada Rasulullah, menyampaikan selawat umat pada Rasulullah di saat sekarang, di saat Rasulullah sudah ada di alam barzakh sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, bila saya menghadiri satu ceramah di Masjid Madinah, kita tahu Masjid Madinah tu kalau lepas maghrib ada halaqah dia lah kan, di Syekh. Saya tertarik dengan penerangan dia. Saya hadir di situ. Ada satu orang bertanya, dia kata, ya Tuan Syekh, ini saya kadang-kadang ada bawa salam kawan-kawan saya ramai lah.
nak beri salam pada Rasulullah. Ada kala saya terlupa, tak ingat siapa yang beri salam, siapa yang tak beri salam. Lupa. Banyak orang-orang akan pesan, kirim salam Rasulullah, kirim salam Rasulullah. Kita tak cantik ni. Ya. Dia kata kalau kita tak sampaikan macam mana? Tak ingat. Syekh ni kata, awak salam secara umum sajalah. Ya Rasulullah, ini umatmu yang berpesan kepada aku beri salam. Aku sampaikanlah salamnya kepada. Sudahlah. Cukup kalau awak tak ingat macam. Kemudian dia komen lah, dia bilang, saya heran yang orang pergi kirim salam dengan orang kepada Rasulullah. Padahal ada malaikat yang bawa salam tu. Kalau awak beri salam pada Rasulullah. Kalau awak kata, Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dari sini, ada malaikat yang bawa pergi sana. Jadi dia kata dia pergi pesan dengan orang yang boleh lupa, orang yang ingat macam-macam, buat apa? Kan ini malaikat boleh bawa pergi pesan dengan orang ni, buat apa? Tak payah pesan dengan orang. Itu dia punya pandangan. Sebab mereka ni ada pandangan mereka yang tersendiri dalam beberapa hal. Ya. Jadi dari segi logiknya dan dari segi ketepatan tu memang tepat. Awak tak payah yakin salam, awak sendiri salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Bila kita semayang, Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ada satu orang daripada awliya Allah. Ya. Ini semua wali-wali punya cerita. Ini banyaklah macam-macam yang luar biasa lah. Ini para orang-orang sama. Satu kali itu dia semayang. Dia beri salam pada Rasulullah. Pada satu hari itu dia maulah dengar Rasulullah jawab. Tapi dia tempat jauh tau, bukan dekat. Dia sampai perkataan Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dia ulang Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi. Begitu lama dia duduk dengan Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dia ulang sampai dia dengar suara Waalaikumsalam ya Syekh Ali. Nama dia Syekh Ali orang. Waalaikumsalam ya Syekh Ali. Alhamdulillah. Barulah dia bilang Assalamualaikum wa ala ibadillahis shalihin. Jadi itu didengar jawapan dari Rasulullah SAW. Jadi kita tak salah nak tunggu macam tu setahun pun seagak kita duduk tahiyat. Ya. Wallahu a'lam lah. Jadi itu kehidupan di alam barzakh, ya. Semacam kehidupan yang berbeza dari kehidupan. Jadi apa yang saya nak kata tadi, itu malaikat, itu kita talqin, kita panggil, ya Abdullah, hai hamba Allah, anak dari dua orang hamba Allah. Hai hamba Allah, anak dari seorang perempuan hamba Allah. Apa hikmahnya disebut ya Abdullah ibn Amatillah? Hai hamba Allah, anak dari seorang perempuan hamba Allah. Kerana tentang ibu tu tak ada ragu lagi lah, itu ibu dia. Ibu dengan anak tak ada keraguan. Bila ibu tu melahirkan, tetaplah si ibu tu, ya, ibu kepada si anak itu. Tapi tentang bapa ada keraguan. Belum tahu ini bapak dia betul. Ya tidak? Bapak ni ikut kepercayaan mak sajalah. Kalau betul mak, betul lah bapak. Tak betul mak, tak betul lah bapak. Wallahu a'lam. Ni kita faham lah maksudnya, bukan? Tapi kalau ibu tetap ibu. Oleh sebab itu katanya anak haram tu tak boleh binti bapak lah. Atau bin bapak. Pasal bapaknya tak betul. Tapi mak boleh. Pasal mak dah tetap. Mak melahirkan. Mana nak elak lagi? Jadi itu sebab katanya disebut ya Abdullah ibn Amatillah atau bint Amatillah. Udhkuril ahda alladhi kharajta alaihi min darid dunya. Ingatlah perjanjian yang kau bawa dari dunia. Wa syahadatu an la ilaha illallah. Yaitu penyaksian bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Dan Muhammad Rasulullah Allah. Semua manusia dijadikan oleh Allah. Dia sudah ambil janji dari Allah bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Bila dia lahir, dia dalam syahadah, fitrah, suci. Bila dia dah cukup umur, ketika itu dia tetap atas syahadah atau dia ingkar, jadi kafir. Kafir kerana ibu bapa kafir kah? Kafir kerana dia sendiri tukar kah? Kafir kerana keadaan sekeliling kah? Itu dia. Tapi asalnya Islam. Dan orang yang lahir dalam Islam dan terus Islam, maknanya dia asal fitrah, tak berubah. Alhamdulillah. Kita semua tak berubah. Lahir dalam Islam dan tetap dalam Islam. Begitulah keturunan kita dari Adam. Semua dalam keadaan Islam.
Kalau ada yang kafir di ujung tengah-tengah itu, memanglah ada nyeleweng. Tapi kita tetap atas dasar yang benar. Sebab dinamakan fitrah. Fitratullah. Agama Islam, agama fitrah. Agama yang sesuai dengan tabiat semula jadi manusia. Yang kafir ni maknanya yang menyeleweng. Kalau dia balik Islam, dia balik ke pangkal jalan. Balik asal. Nah, ini syahadah. Ya. Udkhulil ahda alladhi kharajta alaihi min darid dunya ila daril akhirah wa syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa annal mauta haq. Saksikanlah bahawa mati itu benar. Sekarang kau sudah mati. Dalam satu riwayat talqin, al-ana qad sirta tahta atbaqis tara wa baina asakiril mauta. Sekarang kau sudah ada di dalam lapisan bumi dan di antara askar-askar yang menjaga orang mati. Ini malaikat semua. Wa annal mauta haq, mati itu hak. Sekarang kau sudah mengalaminya, kau dalam kubur sekarang ini. Jadi di saat itu katanya orang itu sudah dengar. Wa annal ba'sa haq, kebangkitan dari kubur hak. Wa anna su'ala munkarin wa nakirin haq, soal munkar dan nakir hak, benar. Fa idza ja'akal malakan, apabila dua malaikat itu datang jumpa kepada engkau, fala yurhibak, janganlah hendaknya mereka menakutkan kau. Wala yuz'ak, jangan mengejutkan kau. Wala yuz'ijak, jangan memeranjatkan kau. Fa innahuma khalqun min khalqillah, kerana mereka berdua ini juga hamba-hamba Allah, makhluk Allah, seperti engkau juga makhluk. Itulah. Fa idza sa'alat, bila mereka bertanya pada engkau siapa nabimu, jawablah. Itu talqin ya. Kemudian kita doakan dia. Sabbatakallahu bil qawlis sabit. Sabbatakallahu bil qawlis sabit. Sabbatakallahu bil qawlis sabit. Yusabbitullahu alladhina amanu bil qawlis sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ini ada hadis sahih. Nabi kata, siapa-siapa di antara kamu yang telah selesai mengkebumikan saudaranya, maka hendaklah dia berdiri di pinggir kuburnya, berdoalah kepada Allah, memintakan supaya dia dapat sabar, dapat tasbih, dapat tetap lidah menjawab soalan. Ini yang dikatakan doa kita kepadanya, sabbatakallahu bil qawlis sabit. Semoga Allah menetapkan lisanmu menjawab dengan jawapan yang betul. Sabbatakallahu bil qawlis sabit. Kita doakan. Ini sunnah, ya. Dah habis talqin, kita tak, kalau tak semua, ya, sebahagian. Oleh sebab itu mereka yang setengahnya berkata talqin ini tidak ada, tidak sabit, itu kita tinggalkanlah masalah itu, memang ada khilafiyah dalam perkara itu. Tapi yang mengamalkan, amalkan. Yang tak mengamalkan itu tak salah, kita bincangkan. Tetapi mendoakan mayat di pinggir kubur itu sabit dengan hadis yang sahih. Jadi dalam mazhab Syafi'i dipertemukan hadis talqin dengan hadis mendoakan mayat dalam kubur. Dimasukkan sekali dalam talqin itu doa untuk menetapkan jawaban, menetapkan lisan orang itu menjawab soal. Itulah sabbatakallahu bil qawlis sabit. Tapi selepas talqin elok juga, terutama orang-orang yang rapat dengan si mati, saudara marinya kumpul di situ, doakan sabbatakallahu bil qawlis sabit, sabbatakallahu bil qawlis sabit. Dan berdiri di situ lamanya setakat sekadar orang menyembelih seekor unta. Sekejap saja. Sabbatakallahu bil qawlis sabit. Semoga Allah Ta'ala menetapkan lisanmu menjawab dengan jawapan yang tetap. Kerana Allah Ta'ala dah janji, yusabbitullahu alladhina amanu bil qawlis sabit fil hayatid dunya wa fil akhirah. Allah Ta'ala menetapkan lidah orang yang beriman itu atas kebenaran di dalam dunia dan di akhirat. Jadi itu nikmat keimanan gitu, ya. Jadi itulah keadaan munkar dan nakir. Ya, kalau terhadap orang-orang yang beriman, dia berlembutlah. Terhadap mereka yang kufur, dia tetaplah menjalankan tugasnya. Kerana Allah Ta'ala telah memberitahu kepadanya siapa hamba yang datang, siapa yang hamba dalam kuburnya. Ya, bahkan orang-orang yang saleh itu tadi katakan, mereka itu mendapat kenikmatan di sisi Allah Ta'ala, ya, dari dalam dunia dan sampai ke akhirat. Sampai mereka mati pun roh-roh mereka itu diiringi dengan para malaikat yang baik-baik membawa rohnya ke tempat yang
baik ke tempat yang tinggi, ya. Sebagaimana yang kita dah terangkan, innal ladzina qalu rabbuna Allah, ini firman Allah Taala, innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang-orang yang berkata Tuhan kami Allah, kemudian mereka beristiqamah, yakni betul-betul atas dasar istiqamah atas dasar agama, malaikat turun pada mereka. Bila ketika mereka menghembuskan nafas yang akhir, turun malaikat. Apa tugas malaikat itu turun? Memberitahu mereka, alla takhafu, jangan takut, wala tahzanu, jangan berduka cita, jangan takut menghadapi apa yang kamu akan hadapi dari alam barzah dan sebagainya, kerana kamu sudah dapat kegembiraan. Ini namanya busyra, berita baik. Jangan takut dan jangan duka cita meninggalkan orang yang ditinggalkan, kerana kamu ada orang-orang yang lebih baik menyambut kamu dalam alam barzah. Bersama-sama Nabi SAW, Nabi jadi imam sembahyang jenazah, dan ini sahabat di belakang. Mereka dengar Nabi doakan, Allahumma abdilhu daran khairan min dari, wa zawjan khairan min zawjih, wa ahlan khairan min ahlih. Allahumma agsilhu bil ma'i wal thalji wal barad, wa naqlihi min al khataya kama yunaqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. Ya Allah, tukarkanlah baginya rumah yang lebih baik dari rumah yang dalam dunia, keluarga yang lebih baik dari keluarganya, pasangan yang lebih baik dari pasangan hidup yang dia tinggalkan, dan cucikanlah segala dosanya seperti tercucinya baju dari kekotoran menjadi putih melepah. Kemudian Nabi doa, Allah maghfir lahu. Orang sahabat ni yang dengar, dia kata, kalaulah aku yang jadi mayat tu. Dia bercita-cita, dia dengarkan doa Nabi ni, dia mahu biarlah kau hidup baliklah, aku masuk. Pasal apa? Dapat tukaran lebih baik. Barangkali ada problem dia, apa ke, dia bilang ini lebih bagus lagi. Doa Nabi makbul. Nabi kata Allah maghfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu, insya-Allah. Doa Nabi bukan macam doa sekarang. Oleh sebab itu katanya dalam sembahyang jenazah tu dimintalah supaya orang-orang salihin menyembayangkannya, orang-orang yang khusyuk menyembayangkannya. Imamnya biarlah orang-orang yang alim, yang saleh, yang khusyuk menjadi imam itu, supaya dapat diharapkan keampunan dosa bagi si mati. Biar ramai pula lagi, kalau ramai lagi ada 40 orang atau lebih, dikabulkan oleh Allah Ta'ala doa, kerana tiap-tiap 40 itu ada seorang wali Allah yang dikabulkan oleh Allah Ta'ala doa. Itu sebagaimana yang telah dicakapkan begitulah banyak oleh ulama-ulama kita, ya. Itu semua kelebihan-kelebihan. Dan dalam sebuah hadis Nabi kata, siapa-siapa orang yang disaksikan oleh 40 orang bahawa dia orang baik, maka di sisi Allah Ta'ala dituliskan dia baik. 40 orang. Dan penyaksian itu bukanlah penyaksian yang mesti dibuat-buat. Tidak. Penyaksian yang mana bila kita tanya si fulan tu meninggal, bagaimana si fulan? Baik. Alhamdulillah. Jumpa lagi satu orang, si fulan meninggal, bagaimana? Katanya baik. Alhamdulillah. Jadi bila orang dah bilang baik, di sisi Allah pun tulis baik. Tapi kalau ada orang kata si fulan tu meninggal, dah meninggal, alhamdulillah, baguslah dia punya hidup dulu dahsyat, kecoh kita dibuat. Tak macam hal dia dah buat. Dah satu orang ini, ya. Tak baik, eh? Tanya lagi satu orang, si fulan dah meninggal, baguslah dia. Ya. Jadi kalau dah bilang berapa banyak tak baik, kalau 40 di sisi Allah Ta'ala ditulis tidak baik. Ini maknanya apa tahu? Ini orang dalam dunia melahirkan banyak perkara tak baik di hadapan orang ramai. Sampai semua orang bila dengar cerita dia dalam ini dahsyat. Ini yang kita takut. Kalau dah 40 cakap, di sana tulis. Kalau 40 bilang baik, alhamdulillah. Jadi itu sebab kita dalam dunia ni mesti mau apa? Buat baiklah. Kerana Allah dan buat baik melahirkan, sebab kita disuruh jadi orang baik. Itu kebaikannya, ya. Tapi ada juga orang buat cara, ya. Ini semua ramai-ramai kumpul. Tuan-tuan saksikan ni mayat baik, sebutlah. Kadang-kadang kita yang kat situ tahu dia ni bukan baik ke. Ya, apa yang macam nak bilang baik? Kita tahu macam-macam hal dia dah buat. Nak bilang baik juga, diam-diam sudahlah. Tuan-tuan bilang, yang tak tahu bilang baiklah, tak apalah. Yang tahu jangan apa? Tak cakap bohong ni. Tak bilang baik dia tahu. Barangkali ada satu orang lah beri duit di kampung belum bayar lagi. Orang macam baik. Hutang tak bayar, semua tak bayar. Baik. Itu berkenaan dengan apa? Soalan mungkar dan nakir, ya, dalam kubur.
Jadi alam kubur ni kita akan bincangkan nanti, ada dalam bahagian soal kubur. Nanti ada penerangan yang lanjut. Adalah kehidupan, ya. Antara ahli barzakh tu ada kehidupan mereka yang jauh lebih besar baiknya daripada kehidupan dunia. Sebab mengikut prosesnya, kalau kita tengok kebaikan itu, kebaikan-kebaikan dijanjikan oleh Allah yang akan datang lebih baik lagi daripada yang ada sekarang. Itu janji Allah. Jadi kalau janji kebaikan di akhirat dalam syurga yang paling baik, dan dalam barzakh pun ada kebaikan, kebaikan barzakh tentu lebih baik dari kebaikan dunia. Tentu lebih baik. Sebab dunia ini biasanya kalau dibandingkan dengan akhirat, dia tidak baik. Dia kurang baik, bahkan tak ada kebaikannya kalau dibandingkan dengan akhirat. Dan barzakh ni sudah masuk alam akhirat. Alam barzakh, alam kubur ni dah masuk babak akhirat. Dan ini baik buruknya kita bergantunglah pada hati kita. Biarlah hati kita menjadi orang yang baik hati dan menegakkan kebenaran, suka kepada kebaikan, ya. Dan ini semua kita akan nampak nanti di akhir hayat. Orang itu nampak kebaikannya. Akhir hayat boleh nampak dia punya kebaikan. Ini husnul khatimah. Banyak juga orang-orang yang kita dapati kehidupannya itu kita nampak macam tidak baik, tetapi akhirnya baik. Matinya dalam husnul khatimah. Matinya di saat-saat yang baik. Mati pada hari Jumaat. Mati pada tempat-tempat yang baik. Alhamdulillah, ini semuanya menunjukkan orang ini walaupun pada zahirnya kita nampak dia ada tak baik, tapi rupanya ada kebaikan-kebaikannya yang Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala sedilah. Allah subhanahu wa ta'ala sedilah yang tahu. Kita minta husnul khatimah. Minta kesudahannya baik. Itu kita menerangkan mungkar dan nakir. Ini cerita itu malaikat yang kelima dan yang keenam. Kemudian malaikat yang ketujuh raqib, kerjanya menulis kebaikan manusia. Ya, di sisi mereka itu ada malaikat, di kanan mereka menulis segala kebaikan. Yang kecil dan yang besar sama ada ditulis. Dan kitab inilah nanti yang akan dibentangkan di akhirat. Orang-orang yang akan menerima kitab ini akan berkata, "Ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Apa pasal lah ini kitab kecil besar semua dia sudah tulis sini, kata. Wajadu ma amilu hadira. Mereka dapati apa yang mereka amalkan itu semua hadir di hadapan mereka, tertulis. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dan Tuhan tidak akan menganiayakan sesiapa. Jadi mereka akan yang dapat baik alhamdulillah, yang dapat tidak baik ini nanti. Dan malaikat ini tidak khianat, ya. Malaikat tidak tulis sebarang-sebarang, kerana Allah Ta'ala dah kata bal ibadun mukramun, ini hamba-hamba Allah yang mulia semuanya. La ya'sun Allah ma amarahum, mereka tidak derhaka kepada perintah Allah. Apa yang mereka tulis itu dengan izin Allah, dengan perintah daripada Allah, ya. Kemudian di kiri adalah seorang lagi malaikat bernama Atid, menulis kejahatan manusia. Dan ada riwayat pula ini Atid menulis menunggu arahan daripada Raqib. Yang ini kanan tulis kebaikan, ya. Yang kiri tulis kejahatan. Yang di kiri ini menunggu arahan daripada yang kanan. Jadi kanan ini kira sebagai dia punya betul. Dan ada riwayat mengatakan seseorang itu kalau melakukan kejahatan ditengok dia dalam 6 jam. Kalau dia tidak bertobat, baru malaikat yang kanan kata kau tuliskan. Kalau dia bertobat dalam masa 6 jam, tak tulis. Itu rahmat Allah subhanahu. Itu ada hadis, ada keterangan 6 jam. Wallahu alam, kita pun tak tahulah apa rahsia 6 jam itu. Yang ini dah cukuplah masa kalau dalam 6 jam tu tak tobat, ya, baru tulis. Inilah yang akan dikira-kira. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat amalan baik walau sebesar zarah dia akan lihat, dan siapa yang buat amalan jahat walau sebesar zarah dia akan lihat. Dan firman Allah Ta'ala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Fa man thaqulat mawazinuhu, orang yang berat timbangannya, fa huwa fi 'ishatin radiyah, dia berada dalam kehidupan yang baik. Timbangannya maksudnya timbangan kanan, timbangan amal saleh, timbangan kebaikan. Amma man khaffat mawazinuhu, siapa yang ringan timbangannya, yakni kebaikannya ringan, fa ummuhu hawiyah, maka kesudahannya tempat hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, apa itu hawiyah? Narun hamiyah, api yang membakar. Nas'alukal 'afwa wal 'afiyah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita, insyaallah, dengan berkat keimanan dan
keislaman kita. Itulah kerja Atid, menulis kejahatan manusia. Kemudian yang ke-9, Malik kerjanya menjaga neraka, mengawal neraka. Dan ini sebagai ketua. Banyaklah malaikat-malaikat yang mengawal itu. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, "Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika." Yang menjaga penghuni-penghuni, yang menjaga penghuni-penghuni neraka itu adalah daripada golongan malaikat. Jadi mereka bertugas melihat keadaan di dalam neraka. Ridwan kerjanya menjaga syurga. Dan adalah lagi nolong-nolong bantunya. Sebagaimana kita dah cakap mula-mula dulu, bahawa Allah Ta'ala menjadikan malaikat ni dan memberikan tugas kepada mereka bukan kerana Allah Ta'ala berhajat kepada mereka, bukan kerana Allah Ta'ala tak boleh menyelesaikan segala apa perkara yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Tetapi Allah Ta'ala jadikan malaikat ini kerana dua sebab, iaitu nak menunjukkan kepada kita bahawa Allah Ta'ala berkuasa menjadikan makhluk, dan makhluk itu pula boleh membuat kerja-kerja yang tak dapat dibuat oleh kamu, manusia. Dan makhluk ni pula makhluk halus, makhluk yang daripada cahaya, tapi dia punya kekuatan jauh lebih besar daripada kamu semua. Ya, kalau kita nak tengok contoh malaikat yang besar, ya, yang kita nak nampak malaikat itu kuat, keadaannya begitu hebat. Ada malaikat yang dikata memikul arsh Allah. Memikul arsh. Allah Ta'ala mempunyai arsh. Arsh ini kalau kita nak katakan makna Melayunya singgasana lah. Dan di arsh ini ada kursi. Kursi kepunyaan Allah. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Ayatul kursi. Kursi kepunyaan Allah Ta'ala boleh muat 7 petala langit dan bumi. Ini gambaran. Betapa besar itu kursi. 7 petala langit dan bumi muat di dalam kursi itu. Dan kursi ini pula, kalau dibandingkan dengan arash, katanya dalam sebuah keterangan daripada hadis Nabi SAW, perbandingannya seperti bumi ini, kemudian di tengah-tengahnya ada satu bulatan kecil, halaqah. Halaqah ni bulatan kecil macam ring kecil lah bulat. Kalau kita letakkan satu bulatan kecil di tengah-tengah bumi ini, bukankah jauh bezanya yang kecil ini dengan bumi ini? Jadi perbandingan arash dengan kursi macam itu. Kursi kecil, arash besar. Dan perbandingan kursi dengan langit dan bumi itu macam juga halaqah di tengah-tengah bumi. Bumi itu ibarat kursi, langit dan bumi kecil dekat kursi. Jadi ini kita tengok ini apa? Makhluk-makhluk Allah. Itu sebab saya kadang-kadang berfikir, kalau dah langit dan bumi ini dibandingkan dengan kursi begitu kecil sekali, tak ada perbandingan lah. Dan kursi dibandingkan dengan arash begitu kecil sekali kursi ini. Arash ini besar. Yang kita manusia ni macam mana? Tak nampaklah kita ni. Kecil nak. Tapi kita penting. Cuma kecil. Ini arash besar. Dan arash itu dipikul oleh 4 malaikat. Sekarang. Dan di hari kiamat akan dipikul oleh 8 malaikat. Ini berdasarkan firman Allah Ta'ala, فَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ فَوْقَهُمْ ثَمَانِيَةٌ. Ini arash akan dipikul nanti di hari kiamat, pada masa orang semua berada di padang mahsyar. Ini arash akan dipikul oleh 8 malaikat. Sekarang dipikul 4. Jadi ini arash yang begitu besar hanya dipikul oleh 8 malaikat. Bermakna malaikat itu bukan sebarang makhluk besarnya, hebatnya, kuat. Pernah dalam satu riwayat, Nabi Muhammad SAW bertanya kepada malaikat Jibril, engkau dalam menjalankan tugas ni ya Jibril, bilakah saat-saat engkau yang rasa genting, sekali rasa agak payah benar, susah? Ya. Malaikat Jibril menyebut 2 peristiwa
Yang satu tu saya tak ingat. Satu ni saya ingat. Iaitu dia kata, ada satu masa saya berada di alam yang paling tinggi. Yang paling tinggi. Kemudian di saat itu Namrus mencampakkan Ibrahim ke dalam api di dunia. Allah Ta'ala perintahkan malaikat Jibril, "Hei Jibril, kau turun sekarang dengan cepat dapatkan Ibrahim. Tanya kalau ada pertolongan yang dia perlu." Jadi katanya saya di alam yang tinggi dengan cepat turun mendapatkan Ibrahim, jangan sampai terjejas oleh api Namrud. Bila saya sampai sana, dengan maknanya gambarannya itu pernah lelah dan dia begitu jauh perjalanan mau sampai ke bawah. Sampai sana saya tanya Ibrahim, "Hai Ibrahim, saya ini datang dengan perintah Allah. Kalau ada apa pertolongan yang kau nak?" Ibrahim kata, "Aku tak perlu kau, aku direct kepada Allah Subhanahu wa taala." Minta terus. Dia kata itu jam saya rasa lemah lah. Saya dah datang mudah-mudahan kena dibelakang, tak mau terus minta kepada Allah Ta'ala. Itu menunjukkan kelebihan Nabi Allah Ibrahim dari segi tauhidnya. Dari segi keimanan dan keyakinannya dia selalu minta terus. Tidak ada melalui hatta malaikat Jibril. Itulah saya rasa macam apa kita bilang? Disappointed lah dia. Bila dah benar-benar datang, kalau Ibrahim kata kau minta lah pada kau, sedap juga sikit. Dia bilang tak ada, kau aku tak perlu. Aku terus. Itu saya rasa betul begitu genting sekali saya. Dan ada satu peristiwa semacam itu juga, cuma saya tak ingat dia punya peristiwa. Ya? Jadi itu kerja malaikat, perintah Allah. Kemana saja diperintahkan oleh Allah. Ya? Itu tugas masing-masing. Itulah 10 malaikat dikira pemimpin malaikat. Ya? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Dan di antara yang 10 ini 4 pemimpin besar malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Dan Nabi SAW dalam satu doa waridnya dia kata, "Allahumma Rabba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Rabba Muhammadin SAW ajirni minan nar." Itu satu daripada wirid. Allahumma Rabba Jibril, ya Allah, Tuhan yang menjadikan Jibril, Tuhan yang menjadikan Mikail, Tuhan yang menjadikan Israfil, Tuhan yang menjadikan Israel, dan Tuhan Muhammad yang menjadikan Muhammad, selamatkanlah aku dari api neraka. Jadi ini ulama mengatakan ini semua dalil menunjukkan kita dalam doa kita boleh menyebut makhluk yang ada kelebihan di sisi Allah seperti Jibril, Mikail, Israel dan Nabi Muhammad SAW sendiri. Selain dari 10 malaikat ini, ada lagi beberapa golongan malaikat yang bertugas, umpamanya malaikat hafazah. Hafazah ni artinya yang mengawal manusia, yang menjaga manusia. Ini berdasarkan firman Allah, "Lahu mu'aqibatun min baini yadayhi min khalfihi yahfazunahu min amrillah." Ada malaikat yang bergilir-gilir menjaga manusia itu, menjaganya daripada apa-apa perkara azab dan sebagainya, ditugaskan oleh Allah. Oleh sebab itu katanya selain daripada 2 malaikat di kiri kanan ni, kita ada 10 malaikat yang mengelilingi kita daripada malaikat hafazah, menjaga kita. Dan ada setengah mengatakan kita boleh nampak kawalan malaikat tu pada macam-macam kejadian lah dalam dunia ni. Misalnya ada orang itu jatuh dari tempat yang tinggi, tapi bila sampai ke bawah selamat, tak ada apa-apa. Dalam satu-satu peristiwa aksiden atau apa, orang semua mati, dia selamat. Itu semua ada kawalan-kawalan yang diizinkan oleh Allah Ta'ala daripada para malaikat yang mengawal dia. Kalau orang tua jatuh dari tempat itu, barangkali patah, matilah, habislah. Tapi budak ni jatuh tak ada apa-apa pula dia, alhamdulillah, disambut oleh malaikat tu. Dan banyak lagi cerita penuntut-penuntut ilmu berjalan atas sayap malaikat. Ini ada hadis Nabi SAW, "Talibul ilmi yamshi ala ajni hadir malaikah." Maknanya dikawal oleh malaikat, pergi dan balik selamat. Ya? Ini malaikat hafazah. Ya? Dan ada malaikatul rahmah, malaikat yang membawa rahmat, yang mana tugas-tugas rahmat diserahkan kepadanya. Dan ada malaikatul azab yang bertugas membawa kepada azab atau mengirimkan azab. Ini semua dengan perintah Allah Subhanahu wa taala. Misalnya cerita malaikatul rahmat dan malaikatul azab, seperti yang sabit dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana satu peristiwa di zaman Bani Israel,
Ada seorang yang telah membunuh 99 orang. Ini kita dengar, sudah tahu ceritanya kan. Dia sudah bunuh 99 orang. Kemudian dia rasa nak bertobat. Dia pergi bertanya kepada seorang alim, bagaimana saya ini sudah bunuh 99 orang, adakah harapan saya boleh bertobat? Orang alim ini kata, saya fikir awak tak ada harapan boleh bertobat. Orang bunuh satu jiwa saja sudah berapa dia punya dosa. Ini awak sampai 99. Macam awak ni saya fikir tentulah neraka tempatnya begitu begini. Dia pun cakaplah menakutkan orang yang sudah tak bertobat ni. Orang ni pun dengar cakap-cakap yang menakutkan, dia pun naik marah. Dan pisau ada lagi dalam jubahnya. Dia keluarkan pisau, dia tikam orang ni. Cukupkan 100 lagi baguslah dia bilang. Dan 99 kurang 1, 100. 100 dia pun. Ini tersebut dalam hadis Nabi SAW. Kemudian lepas dia bunuh 100 itu, dia teringat lagi, hendak bertobat. Dia bertanya kepada seorang alim yang lain pula, bagaimana saya ni sudah bunuh 100 orang, ada harapan saya boleh tobat? Orang alim ni kata, awak dah bunuh 100 orang itu memanglah dosa, dan awak mestilah tinggalkan perkara itu. Janganlah buat lagi sebab ini perkara yang tidak baik. Tapi harapan untuk awak bertobat mesti ada lagi, sebab awak mesti ada kesempatan dalam hidup ni, bertobatlah. Berhentilah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan dosa awak. Terserah kepada Allah. Kalau dia mau tobat, dia boleh tobat atas awak. Tapi awak dah mesti bertobat. Ini cakapnya ada lembut sikit lah. Ya? Ada beri harapan pada orang. Dan dia kata, macam mana saya nak bertobat? Orang ni kata, awak kalau nak bertobat, awak pergi sana, ada orang berkumpul, berzikir pada Allah, membaca apa-apa doa, masuk di sana. Dia kata, saya tak tahu baca zikir, saya satu benda pun tak tahu. Orang ni kata, tak tahu ke tak tahu tak kisah, kau masuk duduk dalam kumpulan. Sebab itu kumpulan tempat turun rahmat. Turun rahmat. Orang baca zikir, orang munajat pada Allah, orang berdoa, itu tempat rahmat. Pergi. Dia kata, baiklah, awak pergi sana duduk saja. Nanti awak dapatlah rahmat daripada Allah Ta'ala. Berubah nanti keadaan. Dia pun nak pergi. Dalam perjalanan tu sampai ajal. Sampai ajal. Mati dalam perjalanan. Dan malaikat yang mencabut jamanya ini bertugas nak menyerahkan sama ada kepada malaikatul rahmah atau malaikatul azab. Itu tugas. Malaikatul rahmah datang minta, ini kami punya tugas. Ini orang sudah mula nak tobat. Malaikatul azab kata dia belum tobat lagi, dia belum sampai pun tempat. Dia dah bunuh apa? 100 orang dia dah bunuh ni. Macam mana nak bawa pergi tempat rahmat? Mesti bawa pergi tempat azab. Jadi bertelagah katanya antara malaikatul rahmah dan malaikatul azab. Malaikatul rahmah kata ini orang sudah berhenti dan dia nak pergi bertobat. Cuma setakat belum sampai saja. Dan menuju. Malaikatul azab kata belum. Dia sudah bunuh 100. Minta keputusan kepada Allah. Allah Ta'ala perintahkan malaikat hukum. Dari tempat dia bunuh orang yang penghabisan itu, ke tempat dia mati. Dan dari tempat dia mati ke tempat dia nak pergi tobat. Mana lebih jauh? Katanya didapati jauh sejengkal daripada tempat dia bunuh orang itu ke tempat dia mati. Maknanya dia dekat sejengkal saja beza ni jaraknya itu dengan tempat yang dia nak tobat. Lebih dekat tempat tobat ni sikit aja lebih dekat daripada tempat dia bunuh orang yang penghabisan. Allah Ta'ala turunkan perintah, rahmatku selalu mendahului azabku. Kata Allah Ta'ala, rahmati sabaqat ghadab. Rahmatku lebih dulu dari azab. Azab datang lambat, rahmat cepat. Itu kemurahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasih malaikatul rahmat. Ini berita baik bagi orang-orang yang mau masuk pintu tobat. Bila niat saja nak tobat, pergilah. Kalau belum buat apa-apa pun, alhamdulillah masuk dalam golongan orang-orang yang sudah dipilih oleh Allah untuk masuk pintu tobat. Dekat. Pokoknya Allah Ta'ala tidak melihat pada amalan, melihat pada hati. Hati yang cenderung pada baik akan jadi baik. Hati yang cenderung pada tak baik, ini yang penyakit. Alhamdulillah. Kadang-kadang kita tengok orang-orang tu banyak buat jahat, tapi hati itu cenderung nak baik. Semua belum dapat baik lagi. Dia suka nak jadi baik, tapi amalan bisa jahat lagi. InsyaAllah nanti akhirnya dia akan
terlorong pada lorong yang baik. Kecenderungan. Ya. Jadi kita ni, walaupun kita ada perbuatan salah, jahat, macam-macam, maksiat apa semua, tapi kita mesti cenderung kepada yang baik. Suka pada yang baik. Walaupun kita bukan orang baik. Itu mesti ada. Jangan cenderung kepada kejahatan atau benci pada orang yang baik. Ini penyakit, benci pada orang baik, benci pada orang saleh. Ini satu perkara yang sangat-sangat tidak baik kalau kita benci kepada orang yang saleh, orang baik. Kita tahu satu orang tu saleh, ahli ibadah, kita benci pada dia, buat apa? Tak usah dia benci orang. Orang yang jahat tu pun kita tak usah benci pada yang tak tentu arah. Kita tak suka perangai dia, tapi orangnya barangkali kita boleh nasihat, boleh ajak dia kepada kebaikan, mudah-mudahan. Jadi orang saleh ni perlu kita sayang pada mereka, ya, kerana kesalehannya. Jadi itulah malaikatul rahmat, malaikatul azab dan lain-lain lagi yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing ada tugasnya lah para malaikat, ya. Ada lagi banyak perkara berhubung dengan malaikat, iaitu sifat-sifat malaikat kita belum terangkan, dan ya, perbezaan antara makhluk-makhluk yang lain lagi dan sebagainya. Tentang jin dan syaitan juga kita terangkan. Jadi bulan ini tauhid kita setakat ini, dan insya-Allah nanti kita akan bulan depan kita sambung pula pelajaran fikih kita. Jadi kita buat giliran, ya. Kita habiskan satu-satu bab itu dalam sebulan. Tapi ini belum habis lagi. Para malaikat mesti ada cerita lagi. Wallahu a'lam. Ada apa-apa nak tanya boleh tanya. Ya. Azankan orang mati sunat dengan kias. Sunat dengan kias. Kias itu maknanya apa? Ada dalil yang menunjukkan, yang mensunatkan kita azankan anak yang baru lahir. Itu sunat. Kerana ada hadis Nabi SAW, Nabi merintahkan supaya diazankan pada telinga kanan dan dikamatkan pada telinga kiri bagi anak yang baru lahir. Jadi dalam mazhab kita ini tadi adalah ulama yang membuat kias. Kalau lahir awal itu didengarkan azan, maka eloklah akhir itu didengarkan azan. Masa dia turun ke dunia, ya, kita azankan dia di kiri dan kanan. Masa dia turun dari dunia pergi ke alam barzah, kita azankan. Ya. Ya. Walaupun dalilnya tidak kuat, tetapi nampaknya amalan baik diiringi mayat itu dengan lafaz azan. Wah, ini oleh sebab itu banyak ulama mengatakan tidak mengapa ini sebagai kias. Orang yang tak pakai kias dia bilang ini tidak. Tak boleh, tak boleh. Tapi yang boleh kias tak. Jadi kita tak kisahlah. Azan pun bagus, tak azan pun tak. Tapi mengiringi itu sangat baik. Ini kubur ni. Kubur ni dah jadi rumah tempat dia ni. Ya? Kalau rumah kita azan, bagus tak? Azan. Bacakan apa-apa di rumah. Ini kubur. Ada orang-orang salihin, ya. Dia sudah pilih tempat jadi kubur dia. Dia sudah gali hari-hari dia turun baca Quran dekat kubur. Ini cerita banyak di negeri Arab. Negeri Arab boleh buat begitulah. Awak punya tanah sendiri atau kubur tu awak boleh resort sendiri. Tak ada orang kacau. Dia baca Quran. Ada yang sampai 20 kali khatam dekat dalam kubur. Dia turun dalam kubur, dia baca Quran. Itu dia punya harapan itu. Jadi tempat dia tu tempat yang penuh dengan ayat-ayat Allah yang dibacakan, dilaungkan apa semua begitu gitu. Alangkah bagusnya. Jadi ini kita iringi dia dengan azan. Tidak mengapa. Tidak merupakan satu perkara yang syirik atau perkara salah atau perkara apa, cuma dengan kias saja. Dan kalau tak azan pun tidak apa, sebab dalilnya tidak ada. Dalilnya cuma dengan kias awal. Ya. Ada soalan lain? Ini pendapat mereka lah yang tak pakai talqin ini. Saya kata talqin ini tadi sudah kita bilangkan masalah khilafiyah, ada hadis-hadis yang dhaif. Tetapi dalam mazhab kita Syafi'i, hadis dhaif itu dipakai dalam perkara yang tidak menyentuh hukum halal haram. Mana tidak menyentuh hukum halal haram, talqin ini kalau buat pun tidak haram, dan kalau tak buat pun tidaklah berdosa, maka bolehlah pakai hadis dhaif ini tadi. Ini dikira amalan-amalan tambahan. Ya. Mazhab kita ada talqin. Mazhab Hanafi tidak ada.
Tapi doa bagi semati itu sabit dengan hadis Nabi. Jadi sekarang kalau kita nak suruh orang berdoa, semua tak tahu berdoa. Kalau tak ada talqin, semua duduk tengah diam aja begitu. Biarlah satu orang mendoakan, yang lain amin kan. Tapi kalau orang yang datang tu semua ahli doa, baguslah dia senyap masing-masing doakan. Alhamdulillah. Ini semua kalau senyap, kadang-kadang senyap pun tak apa. Dia bercakap, berbual apa semua, dia tak heran cerita orang mati ni. Dia buat cerita dia. Apalagi kalau jumpa kawan-kawan kat situ. Wah, lama tak jumpa kat kubur. Bercakap, kadang ketawa, berdekat-dekat kat kubur. Ni orang mayat ni. Cerita, tak ada insaf. Jadi kalau kawan-kawan ada talqin tu menyebabkan mereka apa? Diam. Dengarlah ini. Kalau tidak mengingat kawan mati, mengingat kawan hidup ni semua. Katalah orang mati tu orang baik ke, sudah tak perlu talqin atau dia tak dengar, ni orang hidup semua dengar. Kasi ingat ini orang yang datang ni. Korang tengok ini. Ya. Nabi kata cukup mati itu menjadi penasihat. Ambillah nasihat. Ha. Ini perlu sekali. Talqin tu baik. Ini semua perkara baik. Pendeknya kalau majoriti ulama dah kata baik, insya-Allah baik. Ada pertanyaan lain? Ya. Saya tak dengar. Juga tugas malaikat Israel. Semua yang bernyawa tugas malaikat Israel. Kita dah bincangkan sama ada dia seorang pergi kerja kah atau ada kawan-kawan dia, ada penolong dia, itu ada perbincangan. Bahkan banyak ulama mengatakan dia ada penolong, masing-masing ditugaskan, kau arah, kau pergi sini, kau pergi sini. Tapi dia ketuanya sebagai menteri yang mengarahkan. Semua yang bernyawa. Itu dikatakan malaikat Israel diwakilkan dengan arwah, roh. Sebelum saya tutup, biar saya jawab soalan ni, saya terus nak jawab tadi. Dikatakan di sini, bolehkah seorang bapa atau datuk sebelah ibu mengawinkan cucu atau cicit mereka seandainya tidak ada wali yang terdekat? Jadi soalan ni perlu dibetulkan dulu. Bila dia kata ada seorang bapa itu maknanya tak adalah bapa sebelah ibu atau bapa sebelah, bapa tu satulah. Ya, datuk dia ada datuk sebelah ibu, bapa ibu dan bapa. Jadi kalau bapa dah tetaplah. Mungkin barangkali dia nak kata bapa saudara, kita tinggal perkataan wallahu alam lah. Atau datuk sebelah ibu tak boleh jadi wali. Datuk sebelah ibu tidak boleh jadi wali. Wali mesti datuk sebelah bapa. Jadi bila tak ada wali lain, semua wali tak ada, yang ada datuk sebelah ibu, tak bolehlah dia menikahkan, pindahlah kepada wali hakim. Wali semua mesti sebelah bapa. Tak boleh sebelah ibu. Pakcik, bapa saudara sebelah ibu tidak boleh. Tak jadi wali. Pakcik, adik-beradik mak, ya, tak boleh. Khal itu dalam bahasa Arab. Khal tidak boleh jadi wali. Am jadi wali. Dalam bahasa Arab, bapa saudara sebelah bapa dipanggil ammi. Bapa saudara sebelah mak dipanggil khali. Khal bukan wali, ammi wali. Tapi dalam bahasa Melayu semua pakcik, semua bapa saudara. Bapa saudara sebelah mak tidak boleh. Ya. Jadi tidak sah dia mewalikan. Kalau tak ada wali sebelah bapa, terus wali hakim. Wali hakim. Kemudian soalan yang kedua, boleh tak sepupu bernikah? Jawabnya boleh. Sama ada sepupu tu sebelah bapa ke, sebelah mak ke, bapa dengan bapa adik-beradik ke, mak dengan mak adik-beradik ke, bapa dengan mak dia adik-beradik ke, dengan bapa mak kita, tak kira. Sepupu boleh. Ini bapa dengan bapa adik-beradik macam mana? Bapa dia dengan bapa perempuan itu adik-beradik. Tak mengapa. Bapa dia dengan mak perempuan itu adik-beradik. Tak mengapa. Dia sepupu. Mak dia dengan mak perempuan itu adik-beradik. Tak mengapa. Jadi sepupu tak kira. Dari sebelah mana pun tetaplah boleh bernikah. Ya. Cuma sepupu yang bapa dengan bapa adik-beradik boleh jadi wali kalau tak ada wali lain. Itu dengan syarat kalau dia tak nak bernikah dengan orang tu. Katalah seorang perempuan, dia nak bernikah, dicari-cari walinya, tak ada, tapi ada. Pakcik dia punya anak yang laki-laki, bapa dengan bapa adik-beradik. Orang itu wali. Dia akan datang menikahkan. Aku nikahkan kau dengan sepupuku, si Fulana binti Fulan, dengan mas kawin sekian-sekian. Dia punya hak, dia punya right. Orang lain tak boleh. Sebab dia sepupu sama apa. Tapi kalau dia sendiri nak nikah, wali hakim lah, jangan pula aku nikahkan kau dengan diriku sendiri. Tak boleh. Tak boleh.
mesti pindah kepada wali hakim. Itulah katanya satu-satunya wali perempuan yang boleh nikah dengan perempuan. Itulah sepupu sebelah bapa. Bapa sama bapa, adik-beradik. Itulah wali yang boleh nikah dengan perempuan. Dia wali dan dia boleh nikah kalau dia nak nikah. Yang lain wali tak boleh lah. Ini saya satu wali. Oleh sebab itu ada setengah orang kata kalau begitu tak boleh nikah pasal dia boleh jadi wali. Tidak mesti. Ini special case lah, khas sepupu. Ya. Itu saja sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al al-khutri unsa wa dhakar, Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan fi'lan karama wa dhikr kulla halalan daima wa akhilla asqiya ulama nahda bil khayr wa nufat kull shar. Rabbana aslih lana kull shurun wa akhir bil ridha minkal 'uyun wa aqdi 'anna Rabbana kull duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun wa faristur an أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفى بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر والحمد لله رب العالمين.